Selamat kepetangan everybody. Selamat kepetangan di bulan Ramadan dah nak habis dah. Semua orang dah macam balik kampung, geng-geng pun ramai dah. Krek balik kampung semua. Maksud saya lah, nak balik kampung juga. Tapi saya masih kat sini. So, sebelum balik kampung, balik Sarawak lah. Balik kampung, saya nak makan ayam golek hari ni. Biasa jumpa ayam golek tu hari time puasa Ramadan lah. Time bulan Ramadan orang jual ayam golek banyak, sedap-sedap. So inilah last saya beli ayam golek hari ni. Lepas tu packing-packing semua barang. So kita nak bercakap pasal perjanjian Malaysia 1963. Kita cakap pasal asas dia saja. Kita tidak bercakap pasal benda-benda yang terperinci. Kita tak perlu pergi situ dulu. Nanti lepas saya habis cakap pasal benda yang asas ni, sebab benda asas ni senang orang nak faham. Bukannya senang nak faham, tapi bila asas orang cakap ni perjanjian Malaysia ni merupakan satu perjanjian, apalah maksud dia? Bila tak ada orang yang elaborate kan, tak ada orang yang merungkaikan ataupun memberi penceritaan yang bukan mendalam lah, penceritaan yang general supaya orang faham perjanjian Malaysia tu macam mana, tak ada lah orang nak faham. Sebab benda ni kita kena jelaskan. Kita tak boleh cakap perjanjian Malaysia macam tu je. Apa yang tulis tu ikut saja. Nanti kita jadi macam robot. Kita tak faham apa isi-isi kandungan perjanjian Malaysia tu, apa pengertian dia. Lepas tu cakap, oh, saya rakyat Malaysia, kita ni the spirit of Malaysia argument tu nak tu perlu dijaga. Pandai sebut saja. Apalah the spirit dia, tak faham. Apa the spirit of Malaysia agreement? Siapa faham apa the spirit of Malaysia agreement? Tak faham, ni kau cakap saja spirit. Tak tahu spirit air ke apa, tak ada lah. Kira spirit dia tu Malaysia agreement orang pandai sebut saja. Tapi tak tahu apa maksud dia. Nah, sini saya beritahu apa maksud the spirit of Malaysia agreement tu. Yang orang yang isin sebut saja tu. Kamu tanya lah kawan kamu, MP kamu, adun kamu, menteri-menteri kamu tu. Apa semangat perjanjian Malaysia? Yang mereka tahu tuntut saja, tuntut ni. Tapi kenapa nak tuntut pun tak tahu. Sebab ada ditulis saja, ikut saja. Nah, itu yang kita tak mau. Kita tak mau orang jadi macam lurus bendul macam tu lah. Kita tak mau orang jadi lurus bendul macam tu. Benda yang tulis tu ikut saja. Tapi pengertian dia, the spirit dia tu dia tak faham. So secara asas dia lah perjanjian Malaysia ni. Ramai orang cakap, sebelum saya beri jawapan lah, ramai orang tuntut perjanjian Malaysia ni kan, oh, kita ni tiga wilayah, ada Persekutuan Tanah Melayu, ada Sabah, ada Sarawak, jadi semua benda kena sama rata. 1/3 untuk Persekutuan Tanah Melayu, 1/3 untuk Sabah dan 1/3 untuk Sarawak. Adil, mereka cakap. Semua nak sama rata. Perkongsian ahli parlimen dekat ahli parlimen antara Persekutuan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak pun mereka nak kongsi sama rata, nak kira sama rata. Berapa peruntukan kewangan pun nak kira sama rata. Macam mana panjang jalan dekat Sarawak Sabah ni pun nak dikira sama rata. Ni orang yang tak tahu the spirit of Malaysia agreement. Dia cakap saja the spirit of Malaysia agreement, tapi dia tak faham. Dia ingat semua benda sama rata. Adil dia cuma ada satu cara adil saja. Tak sama rata. Kalau tak sama rata, tak adil. Tu tak boleh macam tu. Sebab adil tu, sama rata tu tak semestinya adil. Tu yang kita konsep, yang kita kena faham. So, jawapan dia, bila kita dah faham benda-benda macam ni kan, perangai orang macam ni kan, untuk kita tahu apa tu the spirit of Malaysia agreement tu kan, kenapa dia MSCTT itu ialah agreement, satu perjanjian. Maksud dia MSCTT itu, semangat dia tu, spirit dia tu ialah compromise. Itu maksud dia, compromise.
berkompromasi, berkompromasi. Ha. Compromise to MA63. Itu semangat dia. Compromise. Bila kita compromise, maksudnya apa? Bila kita compromise, maksudnya kita berkorban. Kita beri lebih, dapat kurang. Kita beri kurang, dapat lebih. Adil dia kat situ. Adil dia berdasarkan compromise. Compromise politik, compromise macam-macam jenis compromise lah. Dari segi financial arrangement, dari segi apa yang kita dapat, apa yang kita dah dapat tu kita compromise. Nah, sebab tu itulah semangat perjanjian Malaysia 1963. Kalau yang semua rakyat Malaysia ni faham, perjanjian Malaysia ni dibuat berdasarkan perjanjian di mana semua orang compromise. Semua compromise tu maksudnya semua orang berkorban. Barulah kita faham. Yang semua orang ni, semua orang Sabah, orang Sarawak, orang Persekutuan Tanah Melayu, semua ada pengorbanan dia dalam pembentukan Malaysia. Contohnya pengorbanan Sabah dengan Sarawak dalam pembentukan Malaysia ni, dia benar beri wide power of taxation pada kerajaan persekutuan. Dia sanggup berkorban kat situ, compromise. Kalau kerajaan persekutuan tanah Melayu, apa yang dia compromise? Dia compromise, contoh dia jumlah perwakilan dekat parlimen. Kalau kita tengok cara pengiraan perwakilan dekat parlimen tu kan, populasi dekat persekutuan tanah Melayu tu ramai, populasi dekat Sabah Sarawak ni kurang. Jadi mereka buat compromise, okey boleh, orang Sabah dengan Sarawak ni perwakilan dia, walaupun populasi dia kurang, kita boleh guna cara lain untuk mengira proportionate wakil Sabah dengan Sarawak tu dekat parlimen, walaupun populasi dekat Sabah dengan Sarawak tu, dekat persekutuan tanah Melayu tu jauh lebih tinggi. Sepatutnya lebih banyak wakil lah kalau lebih tinggi, tapi mereka compromise. Tu compromise. Macam tu juga Singapore, dia pun compromise. Population Singapore tu sangat tinggi, sepatutnya dia lebih banyak wakil daripada Sabah dengan Sarawak, dan sebab populasi dia sangat tinggi. Tapi dia compromise. Tak apa, Singapore cakap, dia compromise, dia berkorban, biar wakil dia dekat parlimen tu kecil, tapi dia dapat power taxation dia tinggi. Dia compromise. So semua terma-terma perjanjian dalam perjanjian Malaysia tu, semua benda tu compromise. Kita compromise. Kita tak kira sama rata. Tak ada orang kira sama rata bila buat perjanjian lah. Contohnya peruntukan buat jalan, tak ada orang kira secara sama rata. Contohnya kita ada RM900, RM900 juta, RM900 juta untuk pembangunan jalan. Orang yang fikir, yang tak tahu maksud compromise dalam perjanjian ni, dia akan ingat RM900 juta tu RM300 juta untuk Persekutuan Tanah Melayu, RM300 juta untuk Sabah, RM300 juta untuk Sarawak. Dia akan ingat peruntukan tu kena kongsi macam tu sama rata. Itu problem dia. Orang macam ni, dia tak tahu perjanjian tu dibuat berdasarkan compromise. Otak dia bendol saja, bendol bagi tiga macam tu ya. So apabila kita tahu benda tu benda yang compromise, kita tahulah peruntukan contohnya RM900 juta tu tadi kan. Kalau untuk Persekutuan Tanah Melayu, mungkin dia gunakan untuk sekejap, ada tak pakai helmet seorang ni. Iya. Contohnya Persekutuan Tanah Melayu, dia gunakan peruntukan dia untuk buat LRT apa semua, sebab population dia tinggi dekat federal capital apa semua tu. Kalau Sabah dengan Sarawak, peruntukan tu dia gunakan untuk upgrade kan jalan dia daripada kelas C tu jadi kelas A. Gunakan dia bertempat untuk pembangunan tu, bertempat. Jangan kita kira sama rata, tak pelik lah kan. Tu maksud dia compromise. Banyak compromise dalam pembentukan Malaysia ni. Kita tengok, bila kita tengok dari awal lagi pembentukan Malaysia ni, daripada London Talk, Cobalt Commission, IGC Report, Malaysia Agreement, semua compromise. Semua dalam agreement tu mereka bincang. Apa yang mereka bincang? Mereka bukan bincang nak labu-labi, bukan bincang macam
macam 40 penyamun tu, satu untuk 50 sen untuk kau, 50 sen untuk aku. Tak ada mereka bincang macam tu. Mereka bincang compromise. Contoh compromise yang paling terang yang kita tengok dalam perlembagaan Malaysia tu sendiri kan, perlembagaan persekutuan. Compromise dia ialah enumerated power tu, enumerated power dekat jadual yang ke-9 tu. Siapa yang berkuasa dekat item apa yang akan dimasukkan di bawah federal list, item apa yang dimasukkan di dalam state list, buat compromise, buat arrangement dia. Ada yang dimasukkan di dalam concurrent list. Okey, tak cukup. Orang Sarawak cakap tak cukup, kami tak boleh saja masuk dalam state list. Kami pun nak ada special list juga. Buat compromise. Supaya sebab benda tu justify kan, benda-benda yang banyak yang local characteristic, local. Kalau orang local saja dekat Sabah Sarawak saja boleh laksanakan dia day to day basis. Berilah compromise, berikan item power tu kepada orang Sabah dengan Sarawak. Kalau contohnya benda-benda federal kan, benda-benda federal, federal pun kita dah beri banyak dia kuasa taxation kan. Takkan kita nak ambil juga kuasa apa nama tu, defense, education dengan health kesihatan. Benda-benda tiga tu benda yang paling banyak guna duit, paling banyak guna duit. Jadi kita compromise. Kalau federal government kena compromise, dia kena take responsibility untuk laksanakan perkara berkaitan education, perkara berkaitan pertahanan dengan kesihatan tu tadi. Kajian persekutuan kena bertanggungjawab, dia kena compromise di situ. Dah kutip cukai, dia kena laksanakan item-item yang berat ni. Semua orang tahu dalam federal system, tiga benda tu memang benda yang paling berat untuk dilaksanakan. Kalau gagal, baru boleh kena dia devolve-kan balik kepada kerajaan Sabah dan Sarawak. Bila devolve-kan kuasa tu, adalah cara dia, bukan main sembang saja. Sembang cara dia devolve-kan power tu, kita ikutlah artikel 95C, kita ikut masukkan dia dalam special list untuk Sabah dengan Sarawak. Kita ada devolution artikel 77, mana-mana power tu boleh, residual power tu beri dengan Sabah dengan Sarawak. Tak perlu kerajaan federal nak ambil semua power sampai tak cukup belanja, duit pun tak cukup untuk mengurus semua benda tu. Beri dengan Sabah dengan Sarawak. Itu penyusunan dia, penyusunan semua kuasa di dalam Malaysia ni berdasarkan compromise. Itulah maksud dia perjanjian yang kita buat bersama-sama ni, iaitu perjanjian Malaysia 1963. So janganlah, sebab memang selalu juga kan kita tengok apabila keluar isu-isu dengan isu-isu perwakilan Sabah dengan Sarawak dekat parlimen, mereka nak 1/3 dari Sabah, 1/3 dari Sarawak, 1/3 daripada Persekutuan Tanah Melayu. Mereka tak tahu yang penyanjian tu bukan diikut istilah sama kata, dah ikut compromise. Jadi kita kena compromise. Jadi apabila kita tengok kerajaan kita sekarang, bila mereka buat gundingan tu, mereka akan buat gundingan dan mereka akan buat compromise. Compromise apa yang mereka nak compromise. Tapi jangan compromise sampai dah benda kena langgar hulu kehilir oleh kerajaan persekutuan tu, nak terima macam tu saja kah? Tak boleh. Kita pun tak boleh terlalu compromise. Apa-apa yang hak kita yang sudah di dalam perlembagaan tu, yang sudah ada di dalam penjajahan Malaysia tu, stick dengan benda tu. Kita tak boleh ubah lagi. Yang tu benda yang sudah compromise. Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu pun sudah compromise dengan benda item-item untuk diberikan, bukan untuk diberi, untuk delegated kepada kerajaan Sabah dengan kerajaan Sarawak tu. Contohnya Sabah dengan Sarawak tu kena ada wakil dekat IRBM tu, Inland Revenue Board. Dah ada compromise kan, dah ada compromise. Kamu boleh kutip cukai apa semua ni semua dekat Sabah dengan Sarawak. Tapi orang Sabah dengan Sarawak ni mau transparency lah kan. Cara untuk tahu dapat transparency kutipan cukai ni, adalah wakil Sabah dengan Sarawak dekat IRBM ni untuk monitor
perbelanjaan kerajaan persekutuan tu, yang tak ada kita nak monitor perbelanjaan yang dikutip hasil daripada Persekutuan Tanah Melayu tu. Yang kita nak monitor tu duit daripada kerajaan dari Sabah dengan Sarawak juga. Bukan kita nak monitor apa yang orang belanja dekat Melaka kan. Bukan kita nak monitor benda yang orang kutip dekat Perlis, orang yang kutip dekat Kelantan. Tak ada orang nak tergegeh-gegeh nak monitor benda tu. Orang nak monitor duit yang keluar masuk dari Sarawak saja. Ha. Ada orang lebih-lebih eh? Tak ada. Tak ada orang nak lebih-lebih sampai tergegeh-gegeh nak masukkan Sabah dengan Sarawak jadi negeri-negeri Persekutuan Tanah Melayu macam tahun 1976 tu. Ha, tak ada tergegeh-gegeh sangat macam tu. So itulah dia the spirit of Malaysia Agreement, compromise. Jadi apabila kerajaan persekutuan, kerajaan Sabah dengan Sarawak buat undingan tu kan, kita tengok apa yang mereka compromise, apa yang kita dapat dan apa yang kita beri. Ha, itu give and take. Bila kita buat agreement ni, give and take, bukan bagi sama rata. Dia give and take. Bila give and take tu, kita compromise. Ada benda tu kita beri banyak, ada benda tu kita beri sikit. Tapi ada benda tu orang lain yang beri banyak dan mereka dapat sedikit. Ha, macam tu, compromise. Saya harap benda ni semua orang faham lah. Supaya apabila kita tengok politik dekat Sabah dengan Sarawak, dengan kerajaan persekutuan ni apa semua ni, kita lebih mature lah untuk menilai dan sama-sama kita menilai lebih mature benda-benda macam ni. Tapi kadang-kadang nak explain benda-benda macam ni kan, susah juga. Orang-orang kadang bendol dengar kan. Semua nak kongsi sama kata. Okey, apa lagi benda yang kita boleh cakap tentang perjanjian Malaysia yang asas dia tu? Nah, kalau ada soalan, boleh tanya soalan. Yang saya lebih... ada benda tadi saya nak cakap. Tapi... yang benda-benda terperinci tu. Tapi saya pun terlupa. Saya nak cakap pasal apa tadi . Ada, saya tulis ni semua dekat ni note saya tu, tapi saya tak tekan. Tentang ramai orang ni dia ingat kerajaan persekutuan tu ataupun perlembagaan persekutuan tu paling tinggi dekat Malaysia. Ramai orang ada mentaliti macam ni. Saya tak tahu bila saya tulis-tulis artikel sebelum ni kan. Bukan artikel lah, saya tulis saja dekat Facebook apa semua panjang-panjang sikit tu. Tak panjang pun, saya tulis berapa muka surat je. Yang panjang-panjang yang 20-30 muka surat tu saya simpan je dalam laptop saya tu. Kalau saya share semua, tak ada pun orang baca nanti. Saya share yang ringkas-ringkas saja 2-3 muka surat tu berkaitan dengan supremacy of the constitution apa semua tu, saya share. Tapi macam diorang lawyer pun tak faham. Susah kan. Sebab saya pun ada kawan-kawan lawyer apa semua tu, bila dia komen-komen pun macam blur-blur je. Contohnya bila kita tengok artikel 4 Perlembagaan Persekutuan tu kan, dia cakap constitution is the supreme law of this country. Dia cakap constitution, dia tak cakap federal constitution. Bila kita tengok terjemahan Interpretation Akta 388, apa maksud constitution? Constitution tu maksud dia federal constitution dengan constitution of the state. Maksudnya federal constitution dengan state constitution tu dua-dua supreme. Bila kita baca balik dalam artikel 4 tu tadi, dia cakap constitution is the supreme law of the country. Maksudnya federal constitution dengan state constitution dua-dua supreme dekat Malaysia ni. Lepas tu ada court judgment lagi dia cakap. Dua-dua kerajaan persekutuan dengan kerajaan state government ni, dua-dua dia tak ada atas bawah. Tak ada sistem kasta kat dunia ni. Tak ada sistem kasta. Dua-dua supreme. Sebab dua-dua ada kuasa. Dalam bidang kuasa dia sendiri tu, dia ada kuasa dia. Sebab kita praktis enumerated power doctrine dekat Malaysia ni. Okay, satu lagi yang untuk kita tahu bila kita tengok Perlembagaan Persekutuan, kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri dengan
State Constitution ni dua-dua supreme. Nak cakap sama rata tak juga, dua-dua supreme. Dua-dua supreme. Sebab artikel 4 dengan artikel 128, apabila berlaku inconsistency di dalam mana-mana lah, artikel ke, di dalam perlembagaan ke, di dalam undang-undang, berlaku inconsistency tu, kena, dia kena resolve dekat court. Dia tak ada pun dia cakap federal law tu dia akan lebih supreme daripada state law. Tak ada, dia tulis macam tu dalam artikel 128 dengan artikel 4 tu. Apabila ada inconsistency tu, settle lah dekat court. Biar court yang tentukan macam mana pembahagian kuasa tu sebenarnya. Itu dia yang dia tunjuk. Dia tunjukkan yang dua-dua tu supreme. Kamu tak boleh satu law tu cakap macam ni, terus law lain tu terus erase. Tak ada. Ni yang pembahagian kuasa tu yang kita kena faham. So apalah lagi apalah lagi yang ramai orang tak faham sebenarnya. Saya pun tak tahu tentang perjanjian Malaysia 1963 ni. Satu lagi tentang wilayah laut tu. Wilayah laut Sabah dengan Sarawak tu, ramai orang bercakap tentang sovereignty rights dengan tentang sovereignty rights sekarang. Ada orang cakap pasal kuasa, sovereignty tu maksudnya kedaulatan, hak-hak kedaulatan tu, sovereignty. Sebenarnya wilayah laut tu dia ada dua kuasa dia. Satu sovereignty right, satu lagi property right. So mana-mana wilayah laut dekat border ni, dia ada teritori kan. Mana-mana teritori Malaysia ni, so ada teritori wilayah Persekutuan Tanah Melayu kah, teritori Sabah kah, teritori Sarawak kah, dia di bawah yang di-Pertuan Agong, di bawah kedaulatan yang di-Pertuan Agong. Sebab yang di-Pertuan Agong tu supreme head of the Malaysia. Dia head of state untuk Malaysia ni, head of the federation. Maksudnya dia, kedaulatan Malaysia ni ada dekat yang di-Pertuan Agong ni. Jadi sebab tu apa-apa benda yang berkaitan dengan wilayah laut ni akan dapat proclamation daripada yang di-Pertuan Agong. Sebab tu berkaitan dengan kedaulatan negara. Apa-apa, mana-mana benda yang berkaitan dengan kedaulatan negara tu berkaitan dengan kedaulatan yang di-Pertuan Agong. Daulat tuanku. Sebab tu kita sebut daulat tuanku tu, bukan kita sebut suka-suka. Ada maksud dia tu, sovereign. Okay, tu wilayah laut tu dia ada sovereign, sovereign rights. Kita panggil sovereign rights. So sovereign rights ni maksud dia kawasan wilayah laut tu, sebab dia benda yang sovereign, sovereign ni kedaulatan ni dia lebih kepada kuasa federal. Kuasa federal, maksudnya federal ni ada, ada kuasa ataupun ada jurisdiction untuk memastikan sovereignty Sabah dengan sovereignty wilayah laut tu, untuk memastikan. Sebab dia ada kuasa di bawah defense, army apa semua tu kan. Dia di bawah tanggungjawab kerajaan persekutuan untuk menjaga kedaulatan negara tu. Kedaulatan tu yang dekat wilayah laut tu sovereignty rights tu tadi. Okay, bila kerajaan persekutuan tu, bila dia cakap dia ada kuasa dekat wilayah laut tu, kuasa dia tu untuk menjaga kedaulatan saja. Bukan dia kutip hasil apa semua tu, tak ada. Tak ada, dia tak ada kuasa untuk kutip hasil, kutip minyak, kutip mineral dekat wilayah laut Sabah dengan Sarawak tu, dia tak ada. Yang dia ada cuma sovereignty rights, iaitu kuasa untuk mempertahankan kedaulatan negara tu. Sebab tu berada di bawah kuasa federal. Manakala property rights tu milik kerajaan Sabah, kerajaan Sarawak dan kerajaan negeri-negeri Persekutuan Tanah Melayu tu. Kita tengok Sabah dengan Sarawak je lah. Sabah dengan Sarawak ni dia ada property rights. Kalau kita tengok property rights di dalam artikel 47, dua-dua sama rasanya. 47 dekat artikel State Constitution Sabah dengan State Constitution Sarawak tu, artikel 47 kan, kamu tengok apa maksud property.
Maksud property tu, land pun maksud maksud dia property Sabah dengan Sarawak. Land, bila kita tengok definition apa semua tu, land underwater, territorial water tu, tu pun property Sabah dengan Sarawak. So secara definition dia, territorial water apa semua tu, semua property Sarawak. Benda-benda yang berada di bawah land tu pun, mineral apa semua tu, tu semua property Sarawak. So wilayah, benda-benda yang berada dekat wilayah laut Sabah dengan Sarawak tu, tu semua property Sabah dengan Sarawak. Nah, tu perbezaan dia. Perbezaan antara sovereignty rights, sovereign rights, sovereignty rights dengan property rights. Nah, sebab tu bila bila orang cakap pasal order in council 1954, kita dah ada boundary apa semua tu, tu memang dah established. Tu wilayah laut tu memang milik Sabah dengan Sarawak. Lepas tu saya tambah lagi agreement dia berkaitan dengan property rights ni. Property rights ni memang memang dia terang-terang dia cakap semua isi dalam wilayah laut tu semua milik Sabah dengan Sarawak. Game over, tak ada orang, tak ada kerajaan persekutuan boleh lawan agreement ni semua. Lawyer mereka sendiri, lawyer high court mereka sendiri cakap benda-benda ni semua milik Sabah dengan Sarawak. Cuba baca jurnal-jurnal research yang lawyer-lawyer ni buat. Memang mereka takkan menipu, mereka takkan menipu. Sampai dia tulis kalau kalau benda ni orang Sabah dengan Sarawak tahu, dia akan jadi satu tragedi lah pada Persekutuan Tanah Melayu, dia cakap. Dah katoi lah merampas hak orang lah maksud dia. Dia duit-duit orang tu kena bayar balik lah kan maksud dia. Sebab dalam perlembagaan kita tak boleh, mana boleh beri free semua benda. Dia akan ada compensation. Saya tak ingat, saya belum tengok lagi artikel mana satu. Tetapi dalam perlembagaan, apabila benda-benda yang kita, benda hak kita ni kan dirampas, diambil apa semua, kita ada hak untuk dapat compensation. Dan compensation ni mesti diberilah, bukan benda yang kita nak tuntut baru nak diberi, nak diminta baru nak diberi. Dah benda yang salah tu kan, compensation tu mesti akan dibayar, dibayar balik kepada orang Sabah dengan kepada kita ni lah. Memang hak untuk compensation tu ada, tapi saya tak tahu lah kenapa kerajaan Sabah, kerajaan Sarawak, MP kita, adun kita tidak pernah menuntut untuk dapatkan compensation ni. Compensation ni memang ada dalam perlembagaan. Nanti kita cari dia, kita selongkarkan dia. Macam mana untuk dapat compensation? Kan selalu kan kita dengar, oh, banyak-banyak pelanggaran penjajahan Malaysia ni kan. Contohnya macam-macam pelanggaran dia. Kita semua tahu pelanggaran dia. Lebih daripada 50, lebih daripada 60 dah. Dekat 100 dah pelanggaran dia. Tapi dah langgar-langgar tapi tak ada compensation. Kenapa tak ada compensation? Masalahnya orang politik kita ni tahu ke tak nak cara untuk dapatkan compensation? Itulah persoalannya. Lepas ni saya rasa semua orang akan cari peruntukan perlembagaan tu macam mana untuk dapatkan compensation. Bolehlah cari lepas ni macam mana cara untuk dapatkan compensation tu. Ada dalam perlembagaan, boleh cari. Okay, Jinalia, mereka lurus mundur sampai tidak boleh berfikir. Sama-samalah kita dapat berfikir dengan lebih tidak kebendulan lah lepas ni. Sebab kita kena faham penjanjian tu macam mana. Sebab penjanjian tu dibuat berdasarkan kompromis. Itu yang kita kena faham. Supaya kita taklah macam bunyi macam protes, macam tak bertempat kan. Melalak, bunyi macam melalak tak bertempat lah kita nanti. Kalau kita argument tu dibuat berdasarkan kompromis pun kita tak faham. Nah, ni saya sembang kencang dari tadi. Dah terlepas dah. Saya nak pergi bazar ni tadi, nak beli ayam golek. Dah terlepas sampai patah balik. Tapi tak apa, masih 5:30. Inilah akibat dia sembang kencang sangat. Kalau pampasan tak diusul di DUN, macam mana federal nak bayar? Pampasan tu mana-mana dia boleh dapat. Cara untuk dapatkan pampasan tu, dia boleh buat secara judicial, secara political,
secara political tu, maksudnya dia boleh secara orang parti politik tu minyak, lepas tu buat compromise dia macam mana, buat gundingan dia macam mana untuk bayar compensation, ataupun boleh aktifkan provision di dalam perlembagaan untuk buat compensation. Nah, nanti kita cek sama-sama. Saya hari tu ada baca, tapi itulah, saya busy buat benda lain. Saya malas juga nak baca sebenarnya. Saya cuma nak beritahu pasal orang lain baca. Orang lain dah baca, ha, kan? Saya cuma nak pickkan interest tu. Sebab dalam perlembagaan ni kita tak ada slavery. Artikel 5 hingga artikel 13 dia cakap no slavery, fundamental liberties. Tak ada slavery, maksudnya cuma benda is not free lah. Don't expect it to be free. Usul untuk dapatkan pampasan tu semua, dia boleh buat dekat Dewan Undangan Negeri, dia boleh buat dekat Parlimen. Macam mana mereka nak buat tu, terpulang lah dengan mereka. Tapi itulah, orang acah-acah bangsawan ni, dia takkan mengaku yang dia tersilap langkah. Macam apabila buat pindahan artikel 1 dulu tu, tak ada pun mereka minta maaf apa semua, tak ada. Beri alasan adalah, kononnya nak atur huruf. Nak atur huruf, susunan huruf dalam artikel 1 konon dia. Sebenarnya dia nak atur susunan huruf tu, tujuan dia bukan untuk atur susunan huruf untuk kerajaan Sabah dan Sarawak. Tujuan dia sebenarnya dia kan untuk Persekutuan Tanah Melayu. Sebenarnya dia nak artikel 1 dulu tu, dia atur huruf dia tu. Kenapa dia nak atur huruf ni? Dia cakap nak atur huruf dekat artikel 1 tu untuk negeri-negeri Tanah Melayu tu kan. Dia nak atur huruf susunan ikut abjad. Sebab dia nak hilangkan daripada publik tu pengetahuan bahawa negeri-negeri Tanah Melayu, iaitu Unfederated Malay State dengan Federated Malay State tu tak merdeka semasa pembentukan Malaysia. Dia nak sembunyikan yang merdeka cuma Melaka dengan Pulau Pinang. Kenapa dia, kenapa, apa kaitannya bila saya cakap macam ni kan? Sebab bila kita tengok artikel 1, asal usul dia, tulisan dalam artikel 1 dalam Persekutuan Tanah Melayu punya perlembagaan dulu tu, asal usul dia, dia pisahkan ni, dia pisahkan Federated Malay State tu dengan settlement. Dia pisahkan dalam artikel 1. The state of the federation shall be Federated Malay State of ni dengan settlement of Penang and Malacca. Dia pisahkan. Kenapa dia pisahkan dalam artikel 1, dalam asal dalam peruntukan perlembagaan artikel 1 untuk perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu tu yang asalnya tu, kenapa dia pisahkan? Sebab dia pisahkan dulu antara settlement dengan Federated Malay State tu, sebab settlement tu yang mencapai kemerdekaan. Manakala Federated Malay State tu dia tak merdeka, dia cuma protectorate state, dia cuma berada di bawah protectorate British pada zaman tu. So dekat situ kita tahu kenapa dia pisah-pisahkan settlement dengan Federated Malay State dalam artikel 1 yang asal tu. Kemudian dia gabungkan semua, susun ikut abjad. Kenapa? Dia nak sembunyikan fakta ni daripada orang-orang Persekutuan Tanah Melayu sendiri, supaya dia tak tahu yang merdeka menerusi pembentukan Persekutuan Tanah Melayu tu cuma settlement of Penang and Melaka. Supaya orang tak baca agreement Persekutuan Tanah Melayu 1957 tu, yang tulis itu yang merdeka cuma Melaka dengan Penang. Dia nak sembunyikan situ. Lepas tu, yang tu satu dia nak sembunyikan. Dan satu lagi, memang tujuan dia bagus lah untuk dia susun tu, dia untuk menyatukan semua
semua federated Malay state, unfederated Malay state dengan settlement tu. Dia nak satukan mereka ni. Sebab semangat kenegrian tu, Sabah dengan Sarawak tak ada wujud semangat kenegrian. Yang kenegrian yang tinggi sangat tu, yang dekat persatuan tanah Melayu ni. Sebab tu mereka susun ikut abjad tu. Sebab negeri-negeri persatuan, negeri-negeri tanah Melayu ni semua, dia sifat kenegrian dia sangat tinggi. Sangat-sangat tinggi sifat-sifat kenegrian dia. Contoh sebab tu, sebab tu bila kita tengok politik-politik dekat persatuan tanah Melayu tu, dia politik dia ikut negeri. Contohnya Kelantan, Terengganu tu dia ikut parti mana? Johor dulu UMNO dia kuat. Negeri-negeri ni parti ni, parti ni. Ya, sifat-sifat kenegrian dia tu tinggi sangat, jadi dia cuma sokong parti-parti politik negeri dia tu saja. Tu yang mereka susun ikut abjad tu, mereka nak hilangkan sifat-sifat kenegrian dalam orang-orang negeri-negeri tanah Melayu tu. Ni harap, tak tahulah saya dah beritahu ke tak benda ni ya, dengan semua orang. Ni antara fakta-fakta dia yang kita kena tahu. Semua bersangkut paut dan ada cerita dia. Kita tak boleh, tak boleh tengok saja lepas tu kita cakap macam ni, macam ni, sepatutnya macam ni, macam ni, tapi kita tak faham isi dia. Itu problem dia. Kenapa kita tukar artikel 1 tu kepada yang asal ikut perjanjian Malaysia, isi dia tu kita kena faham kenapa. Kita bukan tukar suka-suka. Tahu kita kenapa kita tukar dia, tukar dia balik tu. Pengisian tu yang kita kena faham. Jadi semua pindaan-pindaan perlembagaan tu kan, bila kita tengok kan, ada sebab dia tu. Dia takkan cerita, dia takkan beritahu. Sebab tu semua political, untuk political purpose dia, dia takkan beritahu. Dia takkan cerita kenapa mereka pindah-pindah macam-macam peruntukan dalam perlembagaan. Dan banyak akta-akta, kadang-kadang gazette apa semua, mereka tak beritahu pun. Tiba-tiba saja ada. Bukan mereka tahu, sebab sebenarnya mereka tahu apa yang mereka buat dan purpose dia untuk political je. Itu yang kita nak ungkai kan. Dan yang terbaru tu yang berkaitan dengan dekat Sabah tu kan, dia ada buat satu akta. Akta tu sebenarnya ordinan dekat Sabah dulu untuk Brunei Revolt yang Iwan Idris ada cerita tu. Akta tu lebih kurang macam ISA ya sebenarnya. Bukan kerajaan persekutuan sudah mensuhkan ISA. Lepas tu kenapa dia nak buat, nak hidupkan balik satu akta yang lebih kurang sama saja macam ISA. Dia boleh tangkap kamu publish something yang dia tak suka, dia boleh tangkap. Kalau kamu berhimpun dia tak suka, dia boleh tangkap guna akta, akta tu, akta dekat Sabah tu, Preservation of Peace apa something tu. Akta tu kalau bagi saya, yang saya tengok kan, akta yang Sabah tu yang lebih kurang macam ISA juga tu, yang dia hidupkan balik tu, akta tu memang akta yang beri balik kepada federal. Sebab tu berada di bawah kuasa federal. Walaupun Sabah yang buat ordinan tu pada tahun 1962, tapi semasa pembentukan Malaysia, kuasa tu diberi balik kepada kerajaan persekutuan lah. Mana ada saya ni? Okay. Kuasa-kuasa macam pertahanan apa semua tu diberi kepada kerajaan persekutuan apabila pembentukan Malaysia. Jadi semua ordinan-ordinan tu akan di federalize kan. Jadi so akta tu memang akan di federalize kan, diberi kepada kerajaan persekutuan lah. Akta yang macam ISA tu yang dekat Sabah tu, tapi dia hidupkan balik tahun baru-baru ni, dia hidupkan balik. Ya, mungkin lah dia hidupkan balik tu sebab dia label penganas Sulu tu kan, yang mau rampas aset keturunan apa semua tu, dia guna akta ni untuk tangkap Dewang Sulu ni yang buat huru-hara dekat Sabah tu. Sebab dia kerajaan persekutuan, dia labelkan Dewang Sulu ni yang berkaitan dengan tuntutan aset keturunan apa semua tu, sebab mereka nak
mereka label sebagai teroris. Mereka takut orang Sulu ni akan retaliate. Dia akan retaliate, dia marah kena label teroris, dia buat ubahan ke Sabah. Jadi mereka hidupkan akta-akta yang macam ISA dekat Sabah tu. Mungkin dia buat macam tu. Tapi kita kena hati-hati. Kita takut abuse of power terhadap akta tu. Sebab dulu kan kita ada ISA kan, banyak abuse of power kita tahu. Dah dihapuskan. Kemudian kita ada POTA, kita ada OSOSMA, SOXMA, apa semua tu. Soalan dia, akta-akta yang lain ni tak cukup kah untuk curbkan pengganas Sulu tu? Kenapa nak hidupkan balik akta yang macam ISA ni? Sedangkan akta-akta baru, POTA apa semua tu, SOSMA apa semua tu, sudah rasanya sudah cukup untuk handlekan orang-orang yang pengganas Sulu tu. Tapi tak tahulah apa dia buat akta-akta baru ni. Kalau tak cukup kuasa, tambahlah kuasa guna akta tu, nak hidupkan akta macam ISA yang dekat Sabah tu, buat apa kan? Tu persoalannya. Jadi kita kena hati-hati kat situ, kita monitor supaya akta ni tidak disalahgunakan. Akta yang berkaitan dengan Sabah tu tadi, berkaitan yang memang akta tu akta ISA lah. Dia saya baca pun macam akta ISA. Dia kuasa dia di bawah kuasa menteri. Menteri dia advice saja yang Pertuan Agong, yang di Pertuan Agong dia akan terpaksa terima advice tu. Dia yang di Pertuan Agong dia tak boleh discuss. Dia cuma terima advice daripada menteri-menteri itu. Contohnya dalam kes ni menteri yang berkaitan dengan itulah. Berkaitan dengan pertahanan tu, dia kena itulah. Dia kena terima saja advice tu nanti. So saya dah sampai. Pusing jauh. Tak apa, saya pun tak ada benda nak buat. Kalau saya balik rumah pun saya buat kerja tulis paper je. Okay, tu sajalah. SOSMA. Okay, thank you Brother Pian. Nanti saya Gina, Lia, semua komen nanti saya baca. Nanti kalau saya boleh komen, reply. Boleh share video ni kepada semua orang. Sharing is free, semua benda public. Dan kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Kalau tak ada soalan boleh komen. Boleh like. Kita banyak spekulasi juga ni. Nanti kita confirmkan semua betul-betul. Terutama tentang akta baru dekat Sabah tu. Asalkan dia jangan pandai-pandai nak buat dia untuk tangkap orang je. Okay, thank you for watching. Jom, bazaar.